Okay, Safwan, kita kat mana ni? Sekarang kita di perkumpulan Lim Chu Kang. Nak makan breakfast ni kat belakang ni. Sedap dengan Ferus. Oh, sini eh? Kat sini. Kat sini. Bukan. Yuk, mari kita keluar. Okay. Beli apa? Kita beli ni lontong ayam. Kita ada ni sedap ni. Kat sini bukan orang Melayu je makan eh. Orang Cina pun makan juga sini. Ci. Ini tapi nama dia Alejandro. You want to make video or you ah? So tadi makan dekat Pusara Cafe. Cafe Pusara ke apa? Macam it's not bad. The punya taste is 4 out of 5. Yang apa yang boleh diperbaiki eh. Tempat dia ada kipas lebih banyak sikit. Kenapa tak nak aircon? Ha? Aircon tak nak. Aircon tak payah. Kipas dah cukup. Kipas dah boleh. Makan sedap. Makanan dia sedap. Ulis lah. Pemandangan dia pun menginsafkan. Sambil kita makan sesuap nasi, sambil tu kita ingat kematian. Oh, bagus. Markah saya bagi 4.8 over 5. Awak tadi yang makan dekat Pusara Aman tadi. Betul, juga tu. Saya belum tanya lagi. Saya tanya dulu. Okay, so macam mana? Sedap sana? Pada saya akan recommend kepada kawan-kawan dan keluarga saya makanan yang sangat sedap. Okay, bila awak makan, awak rasa kenyang dan awak boleh reflect on yourself. Ada orang makan tak kenyang ke? Ada. Macam hari saya dah ambil makanan saya tengah. So, berapa markah? Markah saya rasa dalam 5 lah. 5 out of 10 eh. 5? Tak, dia 5 aja. 5 out of 5 lah. Okay. Pasal kalau dah makan tu... Okay, terima kasih. Aku pula, habis. Awak pun tadi yang makan kat Pusara tu? Ya, yeah, betul. So, review sikit. Saya rasa nasi lemak dia memang hebat. Memang sedap. Sambal dia lengkap. Awak makan apa nasi lemak tadi? Nasi lemak, betul. Ini tadi dah interview kan? Dah interview. So 5 out of 5 berapa kasih? 5 out of 5 memang 5. Oh 5 juga eh. Tik dia memang sedap juga. Okey, anggut sikit-sikit je. Saya setuju. Okey, terima kasih. Sama-sama.